Like the way. Chao me. Tali kasut. Okey. Biar. Dah? Baju biru slow sikit lah. Oh ni otai ni. Be. Kalau bola pecah tukar be. Ada bola second elok be. Ada bola second elok kat shutter. Cari kat tabur hitam. Silap. Bang. Ada sakit second elok dah ada lah. Bang, ada kompi dah. Memang kena. Tapi memang kita kena lepas kita bercakap masuk. Cepat. Tapi orang belakang kena kabur. Jangan tidur. Jangan tidur.
dia orang depan dia dia nak masuk cepat, orang belakang tu dia memang betul-betul kena tengok apa orang depan buat. Dia tak boleh slow, dia kena kena ready 100%. Barulah game tu balik sini. Okey kan? Dia memang rajin lah. Bye-bye.
Fly oh. Ni cek kena rekod. Yeah.